handbag ada di sini. Orangnya di mana? Emma. Wih, licin. Hey, sedap lah saya. Nasi goreng kampung abang nama dia, Mak. Oh. Mak tak ada abang, tak apalah, menyusahkan je kalau ada abang pun. Sayang boleh bela mak, mak, mak jangan risau. Ha, ni duit bulan ni. So you all yang kat luar sana tolong eh. Yang belum bagi mak korang duit, abah korang duit, tolong bagi. Jangan nak simpan semua. Tak ada banyak lah, ambil mak, ambil. Sayang ni banyaknya. Eh tak ada, tak ada, tak payah nak kira kat sini mak, tak baik. Ha, ya. Biar sikit tak apa. Ha, janji korang kena bagi. Tak bulan nak lah. Yelah mak korang walaupun tak minta, kena bagi. Dia pun nak beli lipstick, beli bedak, beli perfume. Semua sayang dah belikan. Tak apalah, double-double untuk mak. Sayang kan sayang mak. I love you mak. Terima kasih sayang. Semoga rezeki saya melimpah. Oh mak, kamera good lagi. Kasut kush lagi. Oh apa? I Cinderella. Sayang, Cinderella. Kasut sebelah je. Lagi sebelah kan, dekat ni Putera Raja. Mak sayang.